murai-murai, saya Cikgu Yu dan hari ini Cikgu akan mengajar matematik. Topik yang akan diajar hari ini ialah darab. Dan sekarang Cikgu akan mengajar apa itu kumpulan dan alih. Murai-murai dapat lihat gambar yang ditunjukkan ini tak? Gambar ini terdapat tiga petak biru. Dan petak biru ini merupakan kumpulan. Manakala dua burung yang terdapat dalam gambar ini merupakan alih. Sekarang kita sudah tahu petak biru ini adalah kumpulan dan burung dalam petak ini adalah alih. Dan murai-murai tahu tak macam mana nak buat sifil darab bagi gambar ini? Kita perlu mengambil kumpulan, darab, alih dan sama dengan jumlahnya. Jadi kita perlu mengambil 1, 2, 3 kumpulan dan darab 1, 2, 2 alih. Dan kita boleh tulis dengan 3 darab 2 sama dengan 6. Dan jika murid-murid nak buat cara yang lain pun boleh. Murid-murid boleh menggunakan alih, darab, kumpulan dan sama dengan jumlahnya. Dan ini merupakan contoh. 2 darab 3 sama dengan 6. Dan inilah sifil darab bagi gambar ini. Dan sekarang, marilah kita bersama-sama lihat gambar yang kedua. Murid-murid, marilah kita bersama-sama mengira terdapat berapa kumpulan dalam gambar ini. Terdapat 1, 2, 3. Terdapat 3 kumpulan dalam gambar ini. Dan 1, 2, 3, 4, 5. Terdapat 5 alih. Sekarang kita sudah tahu gambar ini terdapat 3 kumpulan dan 5 alih. Tapi murid-murid tahu tak terdapat berapa jumlah alih dalam gambar ini? Tak tahu tak apa, marilah kita bersama-sama mengira. Gambar ini terdapat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Gambar ini mempunyai 15 alih. Okay, murid-murid, sekarang kita sudah tahu gambar ini mempunyai 15 alih. Tapi macam mana kita boleh buat sifil darab bagi gambar ini? Kita perlu darab 1 kali, 2 kali dan 3 kali baru boleh dapat 15. Dan ia juga sama dengan 3 kali 5 jadi 15. Atau 3 darab 5 sama dengan 15. Dan murid-murid boleh tulis dalam bentuk ini. 3 darab 5 sama dengan 15. Dan ini merupakan sifil darab bagi gambar ini, yaitu 3 darab 5 sama dengan 15. Dan sekarang Cikgu akan membuat satu uji minda. Murid-murid sila buat soalan yang diberi ini.
Dalam gambar ini terdapat berapa kumpulan dan ahli? Ada 1, 2, 3, 4, 5. Terdapat 5 kumpulan. Dan setiap kumpulan ada 1, 2, ada 2 ahli. Dan murid-murid buat betul tak? Murid-murid boleh membuat CV utara gambar ini dengan 5 darab 2 sama dengan 10. Dan inilah CV utara bagi gambar ini. Dan murid-murid semua jawab dengan betul tak? Dan ini sahaja bagi topik ini. Sekian, terima kasih.